Guadalupe Tarzanat. Assalamualaikum weh. Hari ni kau nak share resepi mi goreng basah. Mau kita tengok. Mula-mula kita panaskan minyak. Lepas tu kau guna bahan kisar daripada Kitchen Saver. Beli dengan DB Food Mart. Mudah ingat kerja kau. Tak payah blend-blend. Tak kupu-kupu bawang lah. Panaskan minyak, tumis bawang putih, bawang hola kisar, cili api yang diketuk, godel sampai dia garing. Lepas tu masukkan cili kering kisar. Semua daripada Kitchen Saver. Senang buat stok dalam peti. Tak payah nak renyah dah. Lepas tu godel sampai dia garing dan pecah minyak. Lepas tu kau guna lauk dia, hati dan pedai ayam. Lepas tu kau guna sotong. Nak guna fish cake, ayam, udang, ketan, ikut oma lah. Lepas tu masukkan air dalam 2 cawan. Lepas tu godel lah, bagi dia sekata. Lepas tu untuk rasa dia, kau guna sos 3 rasa dia masuri. Boleh ganti dengan sos cili. Masukkan kecap lemak manis, ikut cita rasa oma nak banyak mana. Lepas tu serbuk perasa sikit godel-godel. Pandai lah ejah rasa masih manis dia ya. Lepas tu masukkan sawi dengan tomato cherry. Godel sekejap. Lepas tu masukkanlah mi kuning. Lepas tu godel lah sampailah mi tu masak. Jangan lama ingat nanti dia kembang tak sedap. Bila dah masak tu masukkan tahu yang digoreng. Jadi higi. Godel sekejap dah siap. Makan panas-panas peruh 5 kasturi. Selamat mencuba, Oma.